Aduh Mat, minta maaf Mat, tak dapat pergi bengkel hang Mat. Terpaksa pagi hang hari ni Mat. Sorry Mat, sebab apa tau Mat? Kereta aku break tak makan Mat. Tolong Mat, kalau tak aku nak mampu yang accident dah tadi Mat. Tolong Mat tengok sikit tak Mat. Tak apa Reza, tak apa, tak apa. Break tak makan? Senang saja Reza. Sabar, sabar, sabar. Weh Mat, hang buat apa? Kata break tak makan. Aku bagi makan lah. Mana tahu lepas ni dia makan break. Haa. Hare mat kepala bak.